Berita Al-Hijrah 2 Rabiul Awal 19 Oktober. Masalah air di Selangor tidak berkesudahan. Wanita mati ketika sedut lemak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah malam ini bersama saya, Al-Muhsin Muhammad Noor. Kerajaan Selangor menawarkan ganjaran RM20,000 kepada individu yang memberi maklumat sehingga tertangkap dan diheret ke muka pengadilan pihak yang melakukan pencemaran sungai di negeri itu. Pengerusi Jawatan Kuasa Alam Sekitar Teknologi Hijau, Sains, Teknologi dan Inovasi dan Hal Ehwal Pengguna Selangor, Hi Loi Sian berkata, ganjaran itu akan diberi jika maklumat itu berjaya membawa kepada penangkapan penjenayah alam sekitar itu sehinggalah mereka disabit kesalahan di mahkamah. Beliau berkata kerajaan negeri juga akan meminda enactment Lembaga Urus Air Selangor luas 1999 pada Sidang Dewan Undangan Negeri DUN bulan hadapan bagi mengenakan hukuman lebih tegas kepada penjenayah alam sekitar. Untuk Dewan Negeri yang akan datang pada 1 hari bulan uh, 11, kita akan uh, untuk, untuk apa, rumah kami yang saya luas. luas untuk untuk penjara dan juga untuk denda denda pada masa sekarang akan meningkatkan ke 200 juta. dan penjara tiga tahun gila Sementara itu, Kementerian Alam Sekitar dan Air mengenal pasti tiga kawasan kilang yang disyaki menjadi punca pencemaran bau di Sungai Gong hingga menyebabkan gangguan bekalan air di tujuh kawasan di Lembah Kelang. Menterinya Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata siasatan air Selangor Sendirian Berhad atau air Selangor pula mengesan bau solvent yang hampir sama dengan pencemaran di Sungai Gong awal bulan lalu. Katanya tempat pencemaran kali ini berbeza berbanding bulan lalu dan masih awal untuk membuat kesimpulan punca sebenar pencemaran. Terdahulu Air Selangor memaklumkan loji rawatan air Sungai Selangor fasa 1, fasa 2, fasa 3 dan rantau panjang dihenti tugas awal pagi tadi susulan pencemaran bau yang dikesan di Sungai Selangor. Hasrat seorang wanita untuk kelihatan cantik bertukar tragedi apabila dia meninggal dunia ketika mendapatkan rawatan proses sedut lemak di pusat kesantikan di sebuah pusat beli-belah di Ceras. Menurut Harian Metro, mangsa berusia 23 tahun itu melakukan prosedur sedut lemak sebagai persediaan untuk melangsungkan perkahwinan dengan kekasihnya yang juga warga Afrika Selatan pada tahun hadapan. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Saiful Azli berkata, mangsa dikatakan berkunjung ke pusat kecantikan itu jam 2.30 petang semalam. Siasatan awal mendapati pusat kecantikan itu berdaftar secara sah namun tidak mempunyai kepakaran untuk melakukan proses sedut lemak. Namun pusat kecantikan yang dimiliki seorang wanita dan anak perempuannya itu tetap meneruskan prosedur sedut lemak berkenaan selepas dikatakan menerima desakan daripada mangsa. Ketika mangsa menerima suntikan pada tangannya, dia mengalami masalah kesukaran bernafas selain muka dan badannya menjadi pucat sebelum pengsan. Pihak pusat kecantikan itu kemudian menghubungi ambulans dan mangsa dikejarkan ke hospital namun disahkan meninggal dunia. Susulan itu, polis menahan dua beranak berkenaan yang masing-masing berusia 49 dan 23 tahun bagi membantu siasatan. Pihaknya masih menunggu keputusan bedah siasat bagi mengetahui punca sebenar kematian wanita berkenaan. Kedua-dua suspek kini direman selama tiga hari bermula hari ini hingga 21 Oktober ini untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 304-A Kanun Kesiksaan kerana kesalahan menyebabkan kematian tanpa niat. Seorang lelaki maut apabila kereta yang dipandunya terbabas dan terjunam ke dalam sungai batu berhampiran bulatan kepung. Dalam kejadian kira-kira jam 10 malam itu, mangsa berusia 20 tahun menaiki kereta jenis Toyota Vios bersama seorang remaja lelaki berusia 18 tahun. Menurutnya ketika kejadian, mangsa yang bekerja di sebuah kedai membaiki telefon bimbit dari arah jalan kepung menghala ke bulatan kepung. Ketika tiba di tempat kejadian, kereta yang dipandu mangsa hilang kawalan lalu terbabas dan terjunam ke dalam sungai batu. Akibat kejadian itu, pemandu kereta berkenaan meninggal dunia di tempat kejadian manakala penumpang hadapan berjaya diselamatkan oleh orang awam. Mayat mangsa dibawa ke unit forensik Hospital Kuala Lumpur untuk bedah siasat manakala penumpangnya tidak mengalami sebarang kecederaan. Mangsa dipercayai memandu di bawah pengaruh alkohol. Akibat menuntut hutang, pesara polis dibunuh kawan baik sendiri. Pesara polis dari bahagian cawangan khas Keluang, Su Kim Chiang, 54 tahun sebelum itu dilaporkan hilang sejak 31 Ogos lalu di Keluang. Ketua Polis Johor, Datuk Ayub Khan Maidin Piche berkata, Hasil soal siasat awal terhadap suspek berusia 37 dan 41 tahun mangsa dipercayai memberi hutang kepada suspek dan bakinya hanya tinggal 2,500 ringgit. Mangsa juga dipercayai sudah banyak kali memberikan pinjaman wang kepada suspek bagi tujuan perniagaan. Kita percaya motif ni ada kaitan dengan hutang. Mangsa ni memberi hutang kepada suspek lah. So Mangsa ni bukan alung ah, ha? jangan salah faham lah. Dia bukan alung. So dia bagi pinjam duit biasalah untuk bisnes. Dan apabila apa mangsa ni pergi untuk minta balik duit tersebut, so jadilah uh, mungkin berlaku pertengkaran dan sebagainya. So uh, di situlah mangsa ni dipukul lah. Memang kena apa? Tak keluarga, kenal lah kawan-kawan baik. Katanya lokasi mayat mangsa ditemui berdasarkan hasil pandu arah yang diberikan dua suspek selepas mereka ditangkap pada 16 Oktober lalu pada jam 10 pagi di Keluang. Lokasi mayat suspek ditemui di Kebun Kelapa Sawit, Batu 26 Jalan Kahang, Mersing iaitu 20 km dari tempat mangsa dilaporkan hilang pada 31 Ogos lalu. Manakala jarak kebun kelapa sawit tempat mayat mangsa dijumpai adalah 2 km dari lokasi rangka motosikal milik mangsa dijumpai di sebuah sungai di Keluang. Katanya terdapat kesan pada mayat mangsa yang dipercayai dipukul sebanyak 4 kali dengan objek tumpul. Hasil siasatan yang dilakukan terhadap dua suspek Pihak polis percaya pertengkaran dan pembunuhan berlaku pada 31 Ogos antara 8 malam hingga 12 malam di stor kedai tayar tempat suspek bekerja. Waris mengesahkan pakaian yang dipakai mayat adalah pakaian terakhir yang dipakai Su Kim Chiang sebelum keluar rumah. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Seorang nelayan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Kuala Pilah atas empat pertuduhan mengemukakan dokumen palsu bagi urusan tukar hak milik nama kenderaan pemilik meninggal dunia. Tertuduh Muhammad Abu Zahrah Azuddin, 34 tahun, dituduh menggunakan satu dokumen palsu sebagai tulen iaitu borang I yang berakhir 21 Oktober 2019. Bagi urusan itu, tertuduh menggunakan satu dokumen sijil kematian sebagai tulen milik bernama Nik Jaafar Daud. Dia didakwa melakukan perbuatan itu di bahagian pendaftaran dan pelesenan kenderaan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Cawangan Jempol pada 13 Ogos lalu, kira-kira jam 2.24 petang tertuduh juga melakukan dua kesalahan sama dengan menggunakan dokumen sijil kematian sebagai tulen yang mana tertuduh menggunakan penama Hasan Ibrahim. Lelaki tersebut didakwa mengikut Seksyen 471 Kanun Kesiksaan yang boleh dihukum mengikut Seksyen 467 Kanun Kesiksaan yang sama jika sabit kesalahan penjara maksimum 20 tahun dan denda. Mahkamah menetapkan jaminan RM20,000. Kes disebut semula pada 3 November. Di Melaka, seorang juruteknik syarikat kejuruteraan dipenjara 14 hari dan didenda rm ringgit oleh Mahkamah Majistret Air Keroh selepas mengaku bersalah gagal mematuhi arahan menjalani kuarantin selepas pulang mengundi dari Sabah bulan lalu. Tertuduh Mat Syafrizan Saleh, 32 tahun, didakwa atas kesalahan tidak mematuhi perintah yang sah dikeluarkan dengan tidak melakukan kuarantin kendiri sebagaimana diarahkan. Berdasarkan kesalahan itu tertuduh didakwa mengikut seksyen 24 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 sabit kesalahan penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya mengikut fakta kes polis menerima laporan daripada seorang wanita yang bekerja sebagai eksekutif sumber manusia di sebuah syarikat kejuruteraan di Sungai Udang yang mendakwa seorang daripada pekerja lelaki pergi ke Kota Kinabalu Sabah pada 26 September lalu untuk mengundi dalam pilihan raya negeri PRN Sabah. Bagaimanapun, enam hari kemudian, pekerja terbabit tidak mematuhi SOP iaitu Perintah Pengawasan dan Pemerhatian selama 14 hari sebagaimana arahan dikeluarkan Kerajaan Malaysia. Hasil siasatan mendapati pekerja tersebut yang masih memakai gelang berwarna pink hadir bekerja di syarikat terbabit serta membeli barang keperluan dalam tempoh karantin bermula 28 September hingga 11 Oktober. Mat Syaf Rizan dalam pengakuannya memohon maaf kerana terlepas pandang mengenai peraturan baharu yang dikuatkuasakan. Polis Kelantan mengeluarkan 986 kompaun dan membuat 35 tangkapan membabitkan kesalahan melanggar prosedur operasi standard SOP sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP serta PKP pemulihan dijalankan bermula 18 Mac lalu. Ketua Polis Kelantan, Deputy Commissioner DCP Syafiqin Mahmud berkata, Daripada jumlah terbabit, 300 kompaun dikeluarkan bagi tempoh Oktober sehingga hari ini. Kesalahan tertinggi membabitkan tidak memakai pelitup muka diikuti premis yang tidak mengikut SOP yang ditetapkan. Kesalahan tertinggi tak pakai ni. Mas. Yang keduanya premis-premis tidak sediakan tiga perkara yang patut dia buat. Tak ada Sanitizer, tanda cuka suhu, dan sebagainya. Namun kata Syafiin pihaknya berpuas hati dengan kesedaran rakyat Kelantan untuk mematuhi SOP bagi mengelakkan penularan COVID-19. Buat masa ini kadar pematuhan SOP COVID-19 di negeri ini berada pada tahap 95%. Kelantan setakat ini mencatatkan 173 kes terkumpul dengan 3 kematian dan 4 kes masih aktif. Buat masa ini hanya daerah Kota Baru diisytiharkan sebagai zon kuning. Masjidil Haram dibuka semula. Alhamdulillah bertemu lagi selepas penjara Tawau, penjara Kepayan dan kuarters anggota pegawai di Kampung Mantabai Sabah pula dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD bermula 21 Oktober. Penguatkuasaan itu melibatkan 2,914 banduan serta 597 kaki tangannya. Pelaksanaan PKPD ini bagi membolehkan pergerakan keluar masuk di kawasan tersebut dapat dikawal dan memudahkan pelaksanaan ujian saringan COVID-19 dapat dilaksanakan. Jumlah keseluruhan individu yang terlibat adalah seramai 3511 orang merangkumi 2914 banduan dan 597 staf penjara. Barang-barang keperluan makanan akan diagihkan oleh Kerajaan Negeri Sabah, yang akan dikoordinasi oleh pusat kawalan operasi bencana negeri. Sebelum ini, penjara Tawau dan Kuarters Kaki Tangan dikenakan PKPD sehingga 9 Oktober bagi memastikan kawalan pergerakan selain memudahkan saringan COVID-19. Setakat ini, lima penjara merekodkan kes penularan COVID-19 dengan dua di Pulau Pinang iaitu penjara Reman dan penjara Seberang Perai, manakala penjara Alusta di Kedah. PKPD di penjara Alustar dilanjutkan sehingga 1 November selepas meneliti permohonan daripada Majlis Keselamatan Negara MKN Kedah dan Kerajaan Negeri Terbabit. Dua lagi kluster baharu dikesan iaitu kluster Hentian di Hulu Selangor, Selangor dan kluster Bukit di Melaka. Setakat ini kluster Hentian merekodkan 7 kes manakala kluster Bukit 8 kes. Case index kluster hentian ialah hasil saringan kes bergejala pada 15 Oktober. Manakala kluster Bukit melibatkan daerah Melaka Tengah, Alor Gajah dan Jasin. Case index bagi kluster ini juga hasil saringan kes bergejala pada 15 Oktober. Sementara itu, kes baharu COVID-19 kekal tinggi iaitu 865 kes dengan Sabah menjadi kes tertinggi iaitu 643 kes diikuti Selangor 107 kes dan Labuan 34 kes. Daripada 865 kes yang dilaporkan pada hari ini, terdapat 7 kes import yang telah mendapat jangkitan dari luar negara yang melibatkan 3 warga negara Malaysia dan 4 bukan warga negara iaitu dari negara China 4 kes, Australia 1 kes, Amerika Syarikat satu kes dan Qatar satu kes. Dari 858 kes penularan di dalam negara, 767 kes adalah warga negara Malaysia dan 91 kes adalah bukan warga negara. Tiga lagi kematian direkodkan dengan kesemuanya dari Sabah. Ia menjadikan jumlah kematian meningkat kepada 190 kes. Tiga lagi sekolah di Perak ditutup selama tujuh hari bermula hari ini berikutan terdapat kes positif COVID-19 dalam kalangan warganya. Sekolah terlibat adalah Sekolah Menengah Kebangsaan Aminuddin Baki dan Sekolah Kebangsaan SK Klebang Jaya masing-masing di Cemor, Ipoh, manakala SK Tanah Kebun di Paribunta. Jabatan Pendidikan Negeri JPN menerusi satu surat rasmi memaklumkan penutupan tersebut bermula 19 sehingga 25 Oktober ini. Ia bagi membolehkan kerja-kerja pembersihan dan disinfeksi dapat dijalankan selari dengan arahan dikeluarkan Majlis Keselamatan Negara MKN. Penutupan terbabit menjadikan keseluruhan 10 sekolah dilaporkan ditutup di Perak sejak gelombang ketiga COVID-19 melanda negara September lalu. Sebelum ini tujuh sekolah yang tutup ialah SMK King Edward VII, SMK Perempuan Teacher Methodist, SMK Bukit Jana, SK Taman Jana, SK Convent Kota dan SK Ulu Mengkuang dalam daerah Larut Matang Selama. Sebuah sekolah lagi, SK Lekih di Batu Lapan dekat Sitiawan. Tabung Musaadah COVID-19 siri 2.0 mensasarkan RM10 juta ringgit bagi membantu mangsa terjejas akibat penularan wabak COVID-19. Sasaran sumbangan itu sejajar dengan situasi gelombang ketiga penularan wabak itu yang didapati meningkat dua hingga tiga kali ganda daripada sebelum ini. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ahmad Marzuk Sha'ari berkata, tabung musnah COVID-19 siri 1.0 dilancarkan Mac lalu berjaya mengumpul sejumlah 4.8 juta ringgit hasil sumbangan pelbagai pihak. Daripada jumlah itu, 80% telah dibelanjakan. Bantuan itu disalurkan kepada semua mangsa dan peserta yang layak tanpa mengira latar belakang sepanjang penularan pandemik COVID-19 berlaku. Tidak meletakkan limit, tapi makin banyak lagi bagus. Kalau sebelum daripada ini kita dapat 4.8 juta, bangkali untuk kali ini paling kuat 9.6 juta. Sebab COVID sudah dua kali ganda. Kita kata 10 juta lah, 10 juta itu sasaran kita. Insyaallah dengan kesedaran dan dermawanan yang agak Malaysia GLC dan juga syarikat-syarikat yang berminat untuk menyumbang. Beliau berkata demikian dalam sidang media pelancaran tabung ...musadah COVID-19 JAKIM bersama sewakaf Malaysia 2.0 di Putrajaya siang tadi. Sumbangan yang dikutip pada tabung sebelum ini dan yang terbaru ini akan diaudit oleh JAKIM secara telus demi memastikan proses agihan bantuan kepada golongan memerlukan dapat dijayakan. Bantuan ini disalurkan terus kepada mangsa yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Ini termasuk masyarakat orang asli, peniaga kecil yang tidak boleh berniaga dan juga petugas barisan hadapan. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK sedang mempergiatkan usaha bagi mengurangkan bekalan dadah di negara ini dengan mengekang kemasukannya dari negara jiran. Menurut Ketua Pengarahnya, Datuk Zulkifli Abdullah, pihaknya bersama pelbagai agensi antaranya polis, tentera dan lain-lain akan mengkaji kaedah terbaik bagi merealisasikan hasrat berkenaan. Kempen kesedaran dan pendidikan seakan tidak berguna jika penagih boleh mendapatkan bekalan dadah dengan senang dan berterusan di dalam negara ini. Hampir 90% bekalan dadah di tiga negeri tertinggi bilangan penagih berasalkan nisbah penduduk iaitu Terengganu, Kelantan dan Pahang diseludup masuk dari Thailand. Dadah ni dia dia kita kena faham dia adalah ekonomi ni salah satu sebab saya cakap tadi perniagaan jadi dia ada permintaan dan penawaran ataupun supply and demand. Jadi walaupun kita kita usaha seberapa seberapa yang boleh untuk mengurangkan permintaan melalui program-program pendidikan, pencegahan dan sebagainya, kita juga kena berusaha untuk menyekat masuklah. Jadi hampir 90% dadah-dadah contohnya pil kuda yang sampai ke negeri Pantai Timur ni datang daripada negara jiran tambahnya usaha berterusan mengekang penyeludupan adalah penting tetapi komuniti setempat dan lain-lain pihak perlu membantu AADK bagi memastikan Malaysia bebas dadah. Beliau ditemui selepas tamat program bicara santai bersama komuniti besut di Pusat Pemulihan Penagihan Narkotik Puspen Besut di Kampung Raja. Sementara itu, salah seorang penghuni Puspen dikenali sebagai hakim 29 tahun berkata dia terbabit penyalahgunaan dadah sejak berusia 17 tahun kerana pengaruh rakan. Dia yang juga bekas penjawat awam pernah berhenti menagih tetapi kembali mengambil najis dadah kerana kecewa dengan kegagalan rumah tangga sebelum ditahan AADK pada 2019. Dari tingkatan lima sampai ke umur 17, dari 17 sampai 20, dan saya berhenti sampai umur 25, lepas itu terjebak balik. Ha, terjebak sebab kawan-kawan, lah. dia rapat dengan member-member yang main main dengan dadah ini. Seorang lagi penghuni puspen, Hamzah bukan nama sebenar yang berusia 51 tahun berkata dia nekat untuk berhenti mengambil ganja kerana menyedari ia merosakkan masa depannya sendiri. Saya uh, saya terlibat dengan ganja. Ganja ni saya kenal dari kecil lagi, dari sekolah lagi. Dan uh, saya pun uh, kalau ikutnya saya ambil itu bukanlah serius tapi sekadar apa rekreasi tapi saya masih mm, melakukan kesalahan lah, pada negara mereka turut menasihati golongan muda yang cuba berjinak dengan dadah agar menjauhi najis dadah kerana ia memusnahkan masa depan dan merosakkan kesihatan Budak 18 tahun ada dua isteri. Alhamdulillah bertemu lagi Seorang remaja yang masih bersekolah di Indonesia berkahwin dengan dua wanita dalam tempoh selang sebulan. Ahmad Rizal baru berumur 18 tahun dan belajar di Sekolah Menengah Kejuruan Negeri Gerung di Dusun Sayung Batu, Lombok Barat. Isteri pertama yang dikenali sebagai Fitriani berumur dalam lingkungan 15 tahun manakala isteri kedua Mariani pula berusia antara 15 hingga 18 tahun. Bapa Rizal Ayuni 37 tahun berkata dia mengawinkan anak lelaki itu secara adat tradisional masyarakat Lombok dan tidak memaklumkannya kepada pejabat agama. Rizal mengawini Fitriani pada 17 September lalu dengan mas kahwin 2.5 juta rupiah. Tidak lama selepas itu keluarga isteri kedua iaitu Mariani datang ke rumah Rizal dan meminta lelaki itu berkahwin dengan gadis berkenaan. Ibu Rizal hampir pitam mendengar permintaan itu namun terpaksa menurut kehendak keluarga Mariani. Rizal dan dua isterinya menolak untuk memberikan sebarang komen. Sementara itu pihak sekolah memohon jasa baik keluarga agar membenarkan dua gadis yang baru bergelar isteri itu untuk meneruskan persekolahan seperti biasa. Masjidil Haram kembali dibuka untuk ibadah solat pertama kali selepas tujuh bulan tidak menerima jemaah dari luar. Bagaimanapun, mereka perlu mematuhi langkah kesihatan yang ketat antaranya memakai pelitup muka. Kebenaran ibadah solat secara berjemaah itu bermula pada waktu subuh 18 Oktober melibatkan warga negara dan penduduk Arab Saudi. Kebenaran solat di Masjidil Haram ini selari dengan ketetapan Arab Saudi yang membenarkan ibadah umrah kepada 15000 jemaah. Awal bulan ini Arab Saudi membenarkan sehingga 6000 warga negara dan penduduk setiap hari untuk melaksanakan umrah selepas ia dihentikan sementara sejak Mac lalu. Fasa kedua umrah bermula Ahad lepas dengan jumlah jemaah dinaikkan kepada 15000 orang. Manakala seramai 40000 orang termasuk mereka yang menjalani ibadat umrah dibenarkan untuk solat di masjid. Bagi fasa ketiga yang bermula 1 November ini, jemaah dari luar akan diberikan permit dengan jumlah dibenarkan ialah 20000 sahaja dengan keseluruhan jemaah Ibadah umrah itu bagaimanapun tertakluk kepada pelbagai langkah keselamatan di mana Hajarul Aswad tidak dibenarkan untuk disentuh jemaah. Jemaah juga akan diimbas suhu selain Masjidil Haram sentiasa disanitasi sebelum dan selepas jemaah mengerjakan ibadat. Julai lalu, ibadah haji dilaksanakan dengan norma baharu di mana hanya 10000 jemaah yang dibenarkan berbanding jutaan jemaah sebelum ini. Ia terpaksa dihadkan ekoran pandemik Covid-19. Lima tentera disahkan maut dan 18 yang lain masih hilang selepas kejadian tanah runtuh melanda tengah Vietnam akibat banjir terburuk dalam tempoh beberapa tahun. Satu gerakan mencari besar-besaran dilancarkan bagi mengesan mangsa yang masih hilang. Hujan lebat melanda rantau itu selama lebih seminggu menyebabkan 64 nyawa terkorban akibat banjir dan tanah runtuh disusuli kebimbangan bahawa paras air akan terus meningkat. Batu menimbus berek tentera di wilayah Kuang Tri dengan 22 anggota dipercayai tertanam di bawah runtuhan lumpur tebal. Menurut pihak berkuasa, sejak jam 2 pagi waktu tempatan, terdapat 4 hingga 5 tanah runtuh meletup bagaikan bom dan ia menyebabkan seolah-olah keseluruhan gunung akan runtuh. 5 mayat berjaya ditemui setakat ini. Tragedi itu berlaku beberapa hari selepas 13 anggota penyelamat ditemui mati apabila gagal menyelamatkan pekerja loji tenaga yang dilanda tanah runtuh mayat dua pekerja loji berkenaan berjaya ditemui namun 15 mangsa lain masih hilang. Paras air di Kuang Tri sudah mencapai paras kedua tinggi dalam tempoh dua dekad. Pihak berkuasa pengurusan bencana turut menaikkan amaran banjir ke tahap kedua tertinggi hari ini sambil meminta orang ramai berjaga-jaga untuk kemungkinan banjir dan tanah runtuh yang lebih kerap. dan berikut rangkuman berita antarabangsa yang lain. Ribuan penunjuk perasaan membanjiri Paris sebagai sokongan terhadap guru yang dipenggal kepala kerana mempamerkan kartun berwajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demonstrasi lain turut dilancarkan di Strasbourg, Lille dan Selatan Marseille serta disertai beberapa menteri kabinet dan ahli politik. Samuel Petty, seorang guru dibunuh di pinggir laut Paris dalam perjalanan pulang dari sekolah setelah dipercayai memaparkan kata Nabi Muhammad di dalam kelas siviknya. Sekurang-kurangnya 16 terbunuh selepas bas yang dinaiki dihempap tanah runtuh di kawasan pergunungan utara Pakistan. Bas berkenaan dalam perjalanan dari Rawalpindi dekat Islamabad ke Bandar Skadu sebelum terjadi tanah runtuh di pertengahan jalan dan menyebabkan penumpang bas tertimbus di bawah runtuhan. Jumlah kes jangkitan COVID-19 di seluruh dunia melepasi 40 juta kes dan lebih sejuta kematian direkodkan sehingga kini. Tiga negara yang merekodkan jumlah kes tertinggi adalah Amerika Syarikat, diikuti India dan Brazil. Lebih 2.5 juta kes dilaporkan dalam tempoh tujuh hari ini, menjadikannya jumlah tertinggi pernah direkodkan sejak tercetusnya pandemik di China akhir tahun lalu. Sekian berita Al-Hijrah. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.